kemuncak peristiwa apabila mereka membunuh Mak Minah di Jalan Raja Laut. Mak Minah, makcik yang berlakon cerita masam manis, makcik pimpang pekpot. Tuan-tuan, orang Melayu yang ada ingat Mak Minah. Jangan lupa Mak Minah sebenarnya mati dibunuh oleh chauvinis-chauvinis ni. Ditikam, dirodok perut Mak Minah di Jalan Raja Laut, terburai tali perut Mak Minah. Mati bergelembang Mak Minah. Kalau dah suka. Masih ingatkah lagi seniwati Allahyarhamah Mak Minah atau Minah Hashim? Susuk Mak Minah sering kita lihat di dalam filem-filem arahan Tan Sri P. Ramlee. Mak Minah sering membawakan watak seorang emak, janda, ibu mertua ataupun isteri. Filem Masam-Masam Manis, Do Re Mi dan Keluarga 69 antara filem paling mencuit hati lakonan Mak Minah. Wataknya sangat bersahaja dan adakalanya melucukan. Yang sana bilik kerani ping-pong pekpot. Ping-pong pekpot tu kerja apa, Mak Minah? Itulah yang jual barang beli barang tu. Oh, import and export kot. Ah, dia lah tu. Ping-pong pekpot. Duk juga. Mak Minah ni dah lama janda. Sedikit masa lalu, Tular mengatakan bahawa Mak Minah mati dibunuh dan ditikam di hadapan panggung wayang Federal, Jalan Raja Laut, Kuala Lumpur semasa berlakunya tragedi 13 Mei 1969. Berita kematian Mak Minah yang dekat. Mak Minah juga yang janda. Driver teksi itu pun tak masuk minta. Cikgu, cikgu nak pecah dinding ke? Nak sambung dinding ke? Nak bengkok dinding ke? Sewanya kira dua juga cikgu ya. Faham, Mak Minah, faham. Dua pun dua lah. Ini bermakna kematian Mak Minah Hashim tidak ada kena-mengena dengan peristiwa 13 Mei itu. Kenyataan itu dikukuhkan lagi dengan beberapa fakta ada berlakon dalam filem Gelora yang diterbitkan pada tahun 1970. Begitu juga, pada tahun 1971, Mak Minah Hashim turut berlakon di dalam filem Putus Sudah Kasih Sayang. Jelas di sini, Mak Minah masih berlakon lagi. Bukti ini pun sudah jelas bahawa apa yang disampaikan oleh peguam dan bekas ahli parlimen Zulkifli Nordin itu agak bercanggah dan tidak benar. Mak Minah Hashim juga hadir bagi mempromosikan filem Putus Sudah Kasih Sayang bersama Latifah Omar yang tersiar di dalam majalah filem pada Jun 1971. Filem Putus Sudah Kasih Sayang adalah filem terakhir lakonan Mak Minah Hashim. Beliau meninggal dunia pada tahun yang sama dan jenazahnya dikebumikan di Muar, Johor. Tanya menantu aku Mak Minah. Kenapa, Mak? Kenapalah dua-dua mati terjadi tanya tu? Kenapa nak akan telah lepas, Mak? Menantu aku tu dalam dagang bulan-bulan nak makan tengah sempurna. Kenapa malam tu tak panggil orang? Bagaimana nak panggil orang, Mak? Ni ada mulut di sana. Kalau tak tunggu dia bangun. Nanti lah Mak panggil dan Datuk Minah. Kau tunggu sini, Mak. Baiklah, Mak. Ini siap ni.
Mayat dah diangkat orang ke? Ada atas tu. Ini lagi kita nak panggil Tok Minal. Kesian anak aku si Minal. Mayatnya terlantar seorang-seorang. Tak ada seorang pun datang melawat. Bukan Minah yang mati. Ah, siapa yang mati? Doh yang mati. Doh yang datang ke rumah mengatakan si Minah yang mati. Ya tak? Ya. Ha. Pergilah naik ke atas tu. Mayat siapa yang terbongkang? Nanti saya kahwin baru, lebih muda daripada awak. Kita tunjuk apa-apa yang tahu.